First frame. Mark Selby to break. Four. Five. Twelve. Thirteen. Twenty. Twenty-one. Eight. 28. Mark Selby, 28. Six. Seven. Seven.
14. Fifteen. 20.21. 27. 28. 34. 35. 42. 43. 51. 56. 57.
64. Seventy-one. 72. 78. 80. 83. 87. 92. 98. 105 in the first frame, Jamie Jones. Jamie Jones. 1 Selby, 1.
Foul. No miss. Looks like Selby four. Yeah.
Great. Nine. Fourteen. Jimmy Jones, 14. Eight. Nine. Rumble. Selby, 9. Mm-hmm.
3. Ten. Eleven. Seventeen. Eighteen. Five. 26. 33. 34. 39. 40. 47. 47. Jimmy Jones, 47.
Grimble. Jimmy Jones, 4. Five. Jimmy Jones, 5 from Fred. Mark Selby to break. Six. Seven. Fourteen. Fifteen.
22. Twenty-eight. Nine. 35. Thirty-six. 43. 44. 51. 52. 57. 58. 65. 66. 73. Mark Selby, 73.
one on frame. Mark Selby. Six. Seven. Fourteen. Fifteen. Eighteen.
19. Twenty-six. Twenty-seven. Thirty-two. Thirty-three. 36. 37. 44. 45. 52. 53. 60. 61. 68. 69. 74. 75.
80.86. Six. 110. 115. 115 in the frame. So 822 players on.
crumble. Fox Selby, one. Well, on this. Jimmy Jones, 4. Foul. I miss. Jimmy Jones, 4.
Foul. Jimmy Jones, 4. Thank you.
Well, Jamie Jones, one. Eight. Nine. Sixteen.
70. Thirty. 31. 38. 39. 46. 47. 52. 60. 61.
68. Seventy-six. 77. 84. 85. 92. 92 and frame. Frame 6, Jamie Jones.
6. Seven. Fourteen. Twenty. Twenty-eight. 29. 36. 36.
8. Nine. Sixteen. Seventeen. Twenty-five. 32. 32. 6. 7. 14. 15. 22. 23. Oh, guys,
30. Jimmy Jones, 43. Selby, 2. 7. Frame 7. Mark Selby.
Well, eight. Nine. Sixteen. Jamie Jones. 16. Four. Five. Ten. Eleven. Eighteen. Nineteen. Twenty-six.
27. Thirty-three. Forty-one. 46. 47. 54. 55. 62. 63. 70. 71. 77. 78. 85. 86. 92. 94.
97. $101. $106. $112. $119 frame and match, Mark Selby.